Haram jawab salam secara keseluruhan ialah menjawab salam imam. Nah. Oh iya. Imam, Assalamualaikum warahmatullahi Ngelek saya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Balik awal masjid tu. Lagi jangan jawab, haram jawab. Iya ya. Baru sadar saya tadi nggak cepet nangkep. Dan jadi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Oke, saya harap semuanya tetap baik-baik saja dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan kemarin ya, video yang kemarin ada salah satu yang sering ngaji bareng bersama saya dalam channel ini, yaitu salah satunya ya yang sering aktif baik dalam komentar dan nontonnya ya, yaitu Latif Baba. Latif Baba itu mengatakan bahwasanya di Malaysia sekarang sedang musim hujan dan bahkan ada sebagian negeri yang banjir ya. Maka saya doakan semoga semuanya baik-baik saja dan hujan ataupun banjir yang terjadi di Malaysia menjadi hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga semua masyarakatnya ataupun semua penduduk yang terkena hujan yang lebat ataupun banjir mendapatkan pertolongan dan dipermudahkan segala urusannya dan diberikan kesabaran serta keikhlasan sehingga semuanya diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Itu informasi dari Latif Baba ya. Di komentar saya, dan mungkin ada teman-teman yang ada kabar tentang tentang apapun lah istilahnya, silahkan komentar, nanti juga kita akan doakan bersama-sama ya. Dan pada kesempatan kali ini kita akan ngaji bareng kepada Ustadz Azhar Idrus, yang mana teman-teman sudah banyak yang mengikuti ya. Entah kenapa channel ini kalau ngupload ataupun ngaji bareng sama Ustadz Azhar Idrus itu viewsnya ataupun yang ikut ngaji itu lumayan banyak lah, alhamdulillah ya. Nggak tahu kenapa, tapi makanya saya sering ngaji bareng sama Ustadz Azhar Idrus, dan saya juga banyak ilmu yang didapat seperti itu. Oke, biar tidak banyak cakap ya, mari kita mulai ngaji bareng pada kesempatan kali ini. Seperti biasa, bagi teman-teman yang mau melihat video aslinya silahkan kunjungi link di bawah deskripsi ini. Dan bagi teman-teman yang mau ngaji bareng bersama saya, seperti biasa jangan lupa ya, buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, habibina maulana qudwatina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ini acaranya di masjid ya. Biar kita hormati Tuan Pengurusi Majlis kita pada petang ini, khususnya seluruh saf kepimpinan ahli jawatan kuasa Masjid Tepian Putra Kuantan, para imam, para bilal, hadirin hadirat, tetamu Allah sekalian, kita panjatkan syukur banyak-banyak kepada Allah. Allah selalu memberi kita keizinan untuk berada di dalam majlis yang baik, dan pada petang ini kita berada di masjid yang begini indah di tengah bandar Kuantan dalam sesi soal jawab agama dan iftar. Mudah-mudahan kita berkumpul ini menarik rahmat dan barakah daripada sisi Allah, dan semoga apa yang kita lakukan ini ditulis sebagai amal saleh
yang kita harapkan memberi kebaikan dan keuntungan dan kemenangan kepada kita pada hari kita akan dihadapkan kepada Allah di yaumul mahsyar nanti, insya-Allah. Jadi slot kita pada petang ini soal jawab agama saja, tidak ada tazkirah. Soalan yang ada pun dah cukup banyak. Kemudian kita akan beriftar, berbuka puasa bersama-sama. Jadi jangan balik lagi dan jangan makan lagi. Bulan puasa ya. Kita akan berbuka dengan kurma dan air sebelum bila masuk waktu buka. Kemudian kita semayang maghrib beramai-ramai berjemaah. Okey? Lepas semayang maghrib baru kurma ke nasi pula. Kurma lagi. Nasi pula. Nasi pula. Kalau kurma lagi balik awal. Mula-mula kurma, kemudian solat maghrib, kemudian nasi apa? Nasi minyak. Lepas sembahyang maghrib. Nak mari makan nasi minyak saja pun tak apa, kerana orang beri sumbangan dah. Dan kalau ada peluang kita duduk dulu untuk mendengar sedikit ilmu. Baik, kita terus kepada soalan yang pertama lah. Bentar dulu. Tadi petang katanya. Petang itu sore apa malam ya? Soalnya ini kan ajarannya kayaknya udah hampir maghrib ya, agak sore, mungkin mau buka bersama dan sebagainya kan, soalnya kan ada buka bersama dan sebagainya. Itu petang apa sore apa malam? Kurang paham ya, tolong dijelaskan untuk teman-teman yang ngerti ini ya, soalnya saya agak janggal di pikiran tuh loh. Oke, kita lanjut ya. InsyaAllah kita berbuka bersama-sama nanti. Soalan yang pertama, bersalam dengan bukan mahram adalah haram. Dari segi politik, adakah boleh pemimpin atasan bersalam dengan pemimpin luar negara? Bukan mahram. Oh iya ya. Soalnya kan banyak ya, udah biasa dia sekarang. Dia sebut nama bracket, saya tak baca lah. Timbalan Perdana Menteri Malaysia pakai sarung tangan. Salam dengan bukan mahram. Boleh atau tidak? Baik. Tidak ada sebarang hadis yang secara soreh menyebut tidak boleh berjabat salam tangan dengan laki-laki perempuan. Tak sebut lagu tu. Ada datang siapa kepada kita ialah perbuatan Nabi SAW tidak bersalam dengan perempuan. Oh ya, itu. Dalam peristiwa, banyak peristiwa, antara yang dicatatkan dalam hadis kisah Bai'atul Kubra. Nabi SAW mengambil bai'ah, iaitu perjanjian setia daripada sahabat laki-laki dan sahabat perempuan untuk berjanji bersama dengan Islam sama ada menang ataupun kalah. Dia panggil bai'ah. Jadi giliran sahabat laki-laki bersalam tangan, musafahah, bersahabat salam dan melafazkan akur janji setia. Sampai giliran sahabat perempuan, sahabiah, Nabi tidak menggunakan shake hand, tak pegang tangan. Nabi kata cukup dengan kalam, dengan lafaz. Daripada situ dapatlah dipahami bahawasanya Nabi SAW ini tidak menyentuh kaum wanita. Pada hadis-hadis yang lain, Nabi menegur tentang diharamkan kita pegang perempuan atas dasar syahwat. Tapi tidak ada hadis yang larang jangan bersalam dengan perempuan. Biasa orang bersalam ni bukan kerana syahwat. Bersalam ini kerana bertemu saja atau menjadi adat setempat. Yang Nabi larang pegang perempuan di taman bunga, pegang dalam kereta, pegang tepi sungai, tu pegang syahwat. Walau bagaimanapun, maka pendapat yang kuat oleh kerana tidak ada suruh pegang secara soreh, tidak ada larangan pegang secara soreh, maka pendapat itu balik kepada hal, iaitu hal menjadi sandaran bagi hukum, iaitu oleh kerana Nabi berpesan jangan kita pegang perempuan dalam kita berseronok-seronok tanpa hubungan nikah, dan dan Nabi pula tidak bersalam dengan orang-orang perempuan ketika peristiwa yang sangat besar. Maka ulama ijtihadnya memfatwakan haram berjabat salam laki-laki dan perempuan dalam keadaan aman. Itu pendapat yang ramai lah. Kemudian jika dalam keadaan mengelak fitnah, sebahagian ulama mengatakan harus
Contohnya kita jadi pemimpin negara, yang pemimpin negara lain mari, dia tu adalah perempuan. Kalau kita dak jabat salam dengan dia, jadi mengamuk negara dia, dikira hina dia, boleh menyerang negara kita, maka berjabat salam ketika itu oleh pemimpin negara sahaja adalah dimaafkan oleh setengah ulama sahaja, bukan sekalian ulama. Jadi kalau tak ada apa-apa, balik pendapat yang asal lah, haram berjabat salam laki-laki dan perempuan. Sebab laki perempuan ni dia karen. Kalau laki dengan laki dia tak karen, melainkan geng-geng LGBT. Nampak? Dia karen rosak dah tu, magnet punah. Kita laki-laki perempuan, kalau bukan mahram dia karen. Betul tak? Awak kahwin lagi? Awak pegang tangan mak awak, pernah tak pegang tangan mak salam? Tuk? Tak ada tuk. Tuk apa tu? Meninggal dah, tak dang salam. Oh, kesian pula. Kakak tak ada kakak juga, meninggal juga. Meninggal. Tunggal. Mu dengan mak mu dua orang saja. Okey. Mak pun tak ada. Ada. Okey, salam dengan mak ada rasa lain tak? Salam dengan awek sama je. Lain, tak benar. Tak apalah. Tapi awak salam dengan mak ada rasa nafsu tak? Itu dia panggil mahram. Faham lagi? Mahram. Tapi kalau kita sentuh perempuan lain, dia lain pesen. Faham lagi? Lain pesen. Pesen gua ni dia mari gedik. Dalilnya magnet utara dengan selatan. Bila selatan dengan selatan dia diam, relax. Tapi bila selatan dengan utara dia gedik. Tak. Faham? Tinanya lain. Kalau kita letak ping tengah, klip kertas tu, gelepar klip tu. Itu masalah. Ini masalah syahwah dia panggil. Soalan seterusnya. Jadi kalau kita pakai sarung tangan lagu mana? Hukum pegang perempuan pakai sarung tangan, atau orang perempuan pakai sarung tangan pegang laki-laki, hukumnya tetap haram. Hanya dibolehkan pakai sarung tangan untuk mengelakkan bersentuh kulit. Contoh perempuan yang bekerja jual beli. Jual beli ni dia ada khabar, dia ada unjuk barang, unjuk terima. Kerja orang perempuan yang berurusan dengan pasport, lesen yang perlu pegang orang, betulkan tangan laki-laki nak cop jari dalam pasport dan sebagainya. Betul tak? Betul. Kerja macam tu. Kerja di apa benda ni? Tol. Yang kadang-kadang holder duit kepada orang laki-laki. Mana ada berhubungan dengan laki-laki, barang-barang jualan. Faham lagi? Mereka digalakkan pakai sarung tangan. Digalakkan pakai sarung tangan. Ya, betul. Faham? Kerja jual barang, yang barang tu dia akan serah ke orang lelaki. Kerja di pasar, bukan wajib pakai sarung tangan, digalakkan pakai sarung tangan kerana kadang-kadang tersentuh. Itu tujuan pakai sarung tangan. Adapun pakai sarung tangan kerana nak pegang perempuan, itu haram. Tak boleh. Faham? Sebab ramai orang salah faham, dia kata yang haramnya kita pegang perempuan tanpa berlapik. Kalau berlapik tidak haram. Itu bukan fatwa ulama, itu fatwa dia sendiri. Ulama fatwa bukan. Dok lagu tu. Pegang perempuan walaupun berlapik, hukumnya haram. Bila haram? Jika bila kita pegang dengan lapik dapat merasai bentuk badan. Ya, betul. Tapi kalau kita berlapik, kita tak dapat rasa bentuk badan perempuan. Atau orang perempuan pegang orang laki-laki berlapik tapi tak dapat rasa bentuk, maka itu hukumnya harus. Sebab tu boleh kalau kita nak pegang awek, dia ada cara dia. Awak pergi tepi patah, baringkan awek di atas patah dan lapik di belakang dengan sekeping plywood, dan kita raba ke atas. Ada rasa tak? Rabalah 3 minggu. Nampak tak? Bila tidak ada rasa, itu dibenarkan syarak. Kerana bila kita letup, keras, tak rasa orang di bawah. Faham? Adapun bila kita pegang walau berlapik, terasa bentuk auratnya,
ada dalam Masih genggaman kita boleh lembutnya merasai, dan sebagainya. pokoknya haram. Faham? Ya. Kalau tak haram sedap. Nak, tak usah buka baju Raba kuat atas luar dada. Mari penjabat kamu, tangkap. Bah, ada baju. Faham? Dia raba kau luar. Faham lagi? Pokoknya tetap haram. Sebab walau berlapik dapat rasa. Membayangkan Rasa itu syahwah yang rosak jika tidak ada hubungan nikah. Maka syahwah itu haram. Nak? Kalau darurah boleh, tak ada masalah. Bukan kata orang perempuan haram kita pegang pakai dengan suka-suka hati. Sama laki-laki pun haram pegang kalau bahagian aurat. Kita hidup, kawan kita hidup, kita pegang peha dia, haram. Haram kan? Nampak? Tak boleh. Tengok haram, pegang haram. Laki-laki baina surah wa rukbah, antara pusat sampai ke lutut. Bawah ni tak ada masalah, tak mau pakai kasut dah apa 15 tahun. Tapi pusat dengan lutut jangan bagi orang nampak, itu aurat. Bila wajib tutup daripada pandangan, wajib tutup daripada sentuhan. Faham? Tak boleh sentuh. Kita dengan mak kita wajib tutup antara pusat sampai ke lutut mak kita. Kita anak haram tengok dan haram pegang peha mak. Haram sentuh peha mak. Dia lagu tu. Kena belajar bab aurat. Kita aurat tak lepas lagi. Penting ayah aurat dalam ni ya. rumah pakai spender berat dan selalu pergi-mari depan anak pakai spender. Torong daripada tekat atas ya, lalu ke depan anak ramai-ramai, dia ambil pula benda apa di dapur. Anak tengok. Ayah pakai spender tu, orang bongok punya ayah. Adik tanya abang, Undertaker. Tak boleh ayah depan anak-anak ni antara pusat sampai ke lutut, wajib tutup. Tahan lagi. Cukup memuaskan ya jawabannya ini. Saya merasa sangat puas. Apakah hukum saya niat puasa selepas azan subuh? Jawabnya boleh kalau puasa sunat. Ada pun puasa fardu mesti niat malam. Subuh bukan malam, subuh siang. Apa makna malam? Kita buka dalam kitab Qamus Munjid, Qamus Muhit, Lisanul Arab. Dia kata makna lail min tulu'il fajr. Nampak? Wa fi ada kamus yang lain min waqti subhi ila ghurubi syamsi. Itu makna siang. Dan akasnya itu wahwal lail. Faham lagi? Iaitu min ghurubi syamsi ila waqti subhi. Daripada maghrib sampai masuk waktu subuh, itu namanya malam. Faham? Bila masuk waktu subuh namanya siang. Bukan cerah, dia panggil siang. Jadi dalam hadis kata, Nabi kata malam yubayyitis siyam qabla al-fajri fala siyamalah. Siapa yang tidak berniat pada waktu malam sebelum subuh, maka tiada puasa baginya kalau puasa wajib. Maksudnya puasanya tidak sah. Nampak? Ada pun puasa sunat boleh. Faham? Pukul 10 pagi pun boleh, pukul 12 pun boleh. Yang lepas zuhur khilaf ulama, tak ada masalah. Ada khilaf mudah bagi kita. Faham? Tapi syarat belum lagi makan. Kita pukul 11 pagi, biasa kita puasa hari Isnin. Hari tu pukul 11 pagi hari Isnin baru tengok, tak ingat semalam niat puasa hari ni Isnin. Tengok 11 pagi, boleh niat 11 pagi. Dalam hati aku niat melakukan puasa Isnin pada hari ini kerana Allah. Boleh lagi 11 pagi. Kalau puasa sunat, faham tak? Tapi syarat belum makan. Ya. Jangan pukul 9 makan dah, tosi 8 putih. Faham tak ni? Niat pula balik awal lah. Belum makan minum. Soalan seterusnya. Syaratnya belum makan apa-apa ya. Saya nak tanya, betul ke roh orang meninggal dunia balik ke rumah untuk melihat keluarga masing-masing di rumah? Dia kuat baca komen. Nampak? Banyak baca pedang Setiawan ni. Tak apa dah. Itulah untungnya majlis ilmu. Mari bodoh balik cerdik. Nah, mari tadi tak tahu apa balik
tahu dah, perut pula kenyang. Nah, Dapat dua makan kali ya? makan ni, makan kurma sekali, nasi minyak pula sekali. Nasi minyak kayak apa? Minyak jaga Untuk Penasaran. Imam. Nasi Kami pukul beramai-ramai. Nah. Nah. Jadi gini, bila sebut roh ini adalah pekerjaan gaib, benda gaib. Kulli roh min amir rabbi. Satu, dia susah kita nak cakap sebab dia benda gaib. Yang kedua, dia ini pula Allah pesan, dia adalah urusan Allah. Tak boleh cakap lebih-lebih bila roh. Kita hidup ni dua unsur. Satu jasad, satu namanya roh. Jasad ni jasadun, tubuh. Jismun yang berbentuk. Jismun. Jismun. Kita panggil, kalau sekolah dipanggil pendidikan jasmani. Apa dia tu? Senaman tak? Senaman. Jasmani. Mana kita untuk latihan tubuh saja, bukan roh. Roh latihannya lain, semayang, zikir dan sebagainya. Pendidikan jasmani, latihan jasmani. Jasmani itu bahasa Arab, bukan bahasa Melayu. Betul tak? Ada dulu seorang profesor mana, dia nak buat hal. Dia kata kita banyak sangat dalam bahasa Malaysia perkataan Arab. Kita elok buang perkataan Arab dan kita gunakan perkataan bahasa Malaysia kita. Profesor tu konon dia. Dia nak tunjuk cerdik dengan budak-budak, padahal bodoh. Dan nama dia sendiri bahasa Arab. Nama dia Yusuf. Yusuf Arab ke Melayu? Arab. Bahasa Arab. Nama dia sendiri Arab. Ayah dia Ali. Ali pun Arab. Dia profesor tu nama Arab, ayah dia pun Arab. Nak suruh buang bahasa Arab. Buang dengan profesor tu senang, buang dalam laut. Jadi dia pun tak faham, dia nak cerita. Jadi bahasa Arab jasmani maknanya tubuh. Satu lagi roh. Faham? Dia perkataan Arab ni dia boleh letak tambah huruf ya di belakang. Kalau jasmun mana jasmani, dia dibangsakan kepada tubuh. Kalau roh, ruhani, yang dibangsakan kepada roh. Jadi roh di dalam, jismun tubuh di luar. Bila bergabung dua ni, hiduplah kita. Allah mula-mula buat roh dulu, tubuh tak buat lagi. Bila buat tubuh roh, masa dijadikan Nabi Adam alaihi salam, kita sudah ada di belakang tulang sulbi Nabi Adam AS, laki-laki dan perempuan dalam bentuk roh. Bilalah jasad kita janin berumur 4 bulan dalam perut mak, maka roh itu ditiup di dalam perut mak kita. Faham? Jadi roh tu masuk dalam baby janin, lalu kita pun hidup. Jadi sekarang ada dua. Luarnya jasad, dalamnya roh. Jadi hidup kita. Nanti bila mati, cabut jasad ke cabut roh? Cabut roh, cabut bateri. Nampak? Jam besar, cabut bateri belakang. Diamlah dia. Walaupun jam tu mahal. Faham lagi? Bila cabut roh, maka matilah kita. Maka roh tu simpang di mana? Pergi mana semula? Roh ini disebut dalam hadis-hadis sahih di dalam syurga. Tak boleh nak pergi dah kot lain. Pasal apa? Pasal bila alam gaib tak boleh beri pandangan. Faham lagi? Ijtihad tak laku. Ijtihad ni fiqh syariat. Ini bukan masalah fiqh. Ini aqidah. Dia mesti ayat Quran dan hadis. Jadi hadis menerangkan roh orang beriman di dalam syurga. Jadi kita bagi tahu roh orang beriman di dalam syurga. Tu jalan selamat. Kemudian ada hadis, apabila penziarah kepada kubur si mati dan memberi salam kepada si mati, Allah kembalikan roh kepada jasad untuk membalas salam dan dia kenal orang yang ziarah. Itu hadis. Jadi kita pun boleh cerita, kalau roh itu dikembalikan kepada jasad di kubur, dia akan jawab salam. Kan kita ni salah kan?
Nak mengaji tinggi mana pun tak usah nak sombong Kalau kita balik, kita pergi kubur mak ayah, kita beri salam ke, kita good morning. Faham lagi? Nah, walaupun duduk Moskow lama, Leningrad lama, duduk Ireland lama, buat tesis doktor, duduk Vancouver lama, duduk di Cape Town lama, duduk di Berlin, duduk di Sweden, tak usah sombong lah. Mu balik di Kuantan ni, balik di Tanjung Lupa, mu pergi kubur makmu, good morning mother. Dah, assalamualaikum. Ya, betul dia. Jadi Nabi kata Allah kembalikan roh kepada jasad membalas salam itu. Faham? Itu kita boleh cerita. Tidak ada hadis menyebut roh balik 7 hari, roh balik di rumah malam 7 liku, roh balik malam raya nak tengok bini main bunga api. Tak usah nak reka. Faham? Oleh kerana tidak ada hadis yang sahih dan hasan berkata begitu, kita tidak kata. Cuma kita jawab begini, semuanya mudah bagi Allah. Jika Allah kehendaki, roh boleh balik malam raya ke malam berapa, dia boleh balik dengan izin Allah. Itu yang selamat. Okey? Jadi kadang-kadang pening kita. Dah tanam 7 hari dah, orang nak beraya, nak comel rumah apa semua, nak sipang lah katil masuklah rumah. Mak kata jangan sipang lagi, ayah mau balik malam raya, esok malam raya. Nampak tak? Ayah KO seminggu dah. Mak punya pegangan, ayah balik malam raya. Tu yang mak pakai lapor. Bukan ayah balik zombie kampung pisang. Jadi kena ingat, tidak payah bagi Allah nak datangkan roh melihat anak isteri. Betul tak? Mudah bagi Allah. Dan boleh jadi jika Allah kehendak, mudah berlaku. Cuma kita tidak beriktikad jika hadis tidak menyebut begitu. Soalan seterusnya, betul ke ziarah kubur hari Jumaat dan Sabtu ketika roh berada di tanah kubur untuk melihat orang ziarah? Tak betul. Mungkin sama ya. Dalam kitab-kitab tentang ziarah, kitab hadis semua tentang ziarah, yang sahih dan yang hasan adalah umum. Ziarah kubur itu umum. Faham? Tidak ada menetapkan hari sekian roh jawab salam, hari sekian roh tak jawab salam. Hadis itu umum. Jika Allah kehendak, Allah kembalikan roh dan dia jawab salam dan dia kenal orang yang datang. Kalau dia tak kenal, dia tidak kenal masa hidup. Nampak? Sebab tu salam ini, jawab salam ini, dia ada wajib, dia ada haram, dan dia ada makruh jawab ataupun tidak dijawab salam. Bila wajib jawab salamnya? Kalau orang beri salam kepada kita. Kalau menjawab salam itu wajib, orang beri salam, Assalamualaikum, wajib tak jawab? Wajib jawab. Faham? Dan bila haram jawab salam? Bila haram? Kamu anak tunggal, bila haram jawab salam? Orang kawin kafir beri salam. Betul juga. Ada kau begitu. Ada ulama fiqh fatwa lagu tu, kalau boleh mendatangkan fitnah. Ya. Haram jawab salam secara keseluruhan ialah menjawab salam imam. Ya. Imam, Assalamualaikum warahmatullahi Ngelek saya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Balik awal masjid tu. Lagi jangan jawab, haram jawab. Iya. Baru sadar saya tadi enggak cepat nangkep. Dan ada satu lagi tempat, kalau kita jawab, kita tak jawab sebab kita tak dengar. Kalau kita dengar, kita tidak akan jawab. Di mana? Iaitulah di kubur. Di kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Hadis kata. Ada hadis, Assalamualaikum ya dar qaumin mu'minin. Mana salam sejahtera atas kamu penghuni kubur, atau salam sejahtera atas kamu negeri orang beriman. Hadis kata mayat jawab Waalaikumsalam warahmatullahi. Mayat jawab.
Maknanya bila mayat jawab, dia dengar tak kita beri salam? Dia dengar tak? Sebab tu dia jawab salam. Dan bila dia jawab, kita dengar tak? Enggak. Bermakna mayat lebih dengar atau kita? Mayat lebih mendengar. Tu, itu kehebatan mayat. Faham? Kenapa kita tidak mendengar pula? Kalau kita dengar, jadi dua mayat. Faham? Assalamualaikum ya ahlul kubur. Waalaikumsalam. Lama hang tak mai kubur aku. Bom mati. Dua mayat. Faham? Mari pula yang tiga mayat. Saya ajak pasti kabur tu. Jadi mayat. Faham lagi? Soalan seterusnya. Saya ada masalah nak kahwin. Kalau nak kahwin bukan mu seorang, aku pun nak kahwin. Sebab keluarga suruh saya kerja dulu. Apakah cara terbaik supaya saya boleh kahwin untuk elakkan maksiat? Jawabnya gini. Nabi pesan, ya ma'asyarah syabab, wahai orang muda-muda geng kita. Geng kita tu aku tambah, tak ada dalam hadis. Faham? Hadisnya wahai orang-orang muda je. Manis tata minkum ba'ah fal yatazawwaj. Siapa yang kamu mampu untuk berkahwin, kahwin dah. Tu orang muda-muda. Faham? Orang tua pun termasuk juga. Berapa umur? Umur berapa? 60 muda lagi dah. Termasuk. Dia kalau orang Jawa tua ni 100. Nampak? 100 baru tu orang pepatah Jawa. Kalau orang Arab tua ni berjalan kaki 4 berangkok. Nampak? Innama syaikhu man yadibu dabiba. Hanya yang tua ialah berjalan merangkok-rangkok. Lagi kaki 2 hukumnya muda. Faham tak lagi? Jadi orang muda, orang muda-muda yang umur 15, umur 18, umur 20, 22, remaja. Pemuda, pemudi lah. Pemuda, pemudi. Remaja, remaji. Betul. Sebab siswa, siswi. Remaja. Betul tak? Masa remaji. Jadi remaja, remaji. Kahwin dah. Bila? Kalau kamu mampu menjadi suami. Maksudnya boleh kamu membayar mas kahwin dan memberi nafkah. Bukan mampu dari segi keinginan saja. Kalau keinginan semua orang muda mampu. Tapi menjadi seorang ayah. Maksudnya kamu menjadi ketua rumah. Nanti kamu akan bayar mas kahwin hari perkahwinan dan kamu akan beri makan minum pakaian kepada anak dan isteri kamu. Tak mampu alaikum bisyam, berpuasalah. Puasa dulu. Yang jomblo-jomblo puasa dulu ya. Tergatang 3. Faham tak lagi? Mak kata aku nak makan kedara, aku pun tak cukup, pak mu tak wiviti, nak tanggamu pula, nak bini pula. Faham? Jadi sabar dulu. Kena berpuasa. Faham? InsyaAllah minta kepada Allah supaya Allah beri kekuatan menjaga diri daripada maksiat. Selalu berdoa pada Allah. Kita tak mampu kahwin dan berpuasa. Maka minta doa, Allah marzuqni quwwatan fi tarkil maksiyah wa quwwatan fi fi'lil ibadah. Contoh, ya Allah beri aku kekuatan supaya aku dapat mengelakkan maksiat. Berikan aku kekuatan supaya aku dapat berbuat benda-benda yang baik-baik. Masya Allah, itulah tadi ya beberapa pertanyaan dan juga jawaban yang sudah kita ikuti bersama. Jujur pertanyaan tadi itu sangat menarik dan sangat bermanfaat bagi saya. Terutama tadi dari kemarin itu saya sering berpikir itu kalau jabat tangan seperti pemimpin dan juga ataupun orang-orang di sekitar kita sekarang sudah biasa loh berjabat tangan itu kan, salaman ya. Entah itu saya pikir itu apa boleh apa tidak. Terus banyak juga kadang-kadang saya sendiri itu loh ketika pergi ke daerah Jawa ya ataupun daerah kota itu berjabat tangan itu saya kepikiran ini boleh apa tidak, sedangkan orang-orang sekitar sudah banyak yang berjabat tangan gitu ya. Kalau nolak gimana, kalau nggak nolak gimana kan gitu ya, serba dilema ya.
Cuma tadi Ustadz Azhar Idrus juga membahas tentang itu, jawabannya sangat memuaskan sekali bagi saya, terutama bagi pemimpin-pemimpin ya, ternyata termaafkan juga seperti itu. Pun juga ada pertanyaan yang ada jawaban yang membuat saya ngakak dan juga sempat nge-lag ya, nggak cepet nggak cepet nyampe di otak saya ketika Ustadz menjawab bahwa menjawab salam itu haram. Ternyata menjawab salam imam ya, dan saya pikir memang betul ya, kalau misalnya imam lagi sholat dan assalamualaikum warahmatullahi lalu kita jawab. Iya ya. Jadi membuat saya juga sempat ngakak tadi, alhamdulillah ya. Dan masih ada beberapa pertanyaan tentang ngeluh dan lain sebagainya ya, yang mungkin teman-teman sudah dengar tadi ya. Semoga semuanya bermanfaat ya, amin ya, dan menjadikan pengetahuan kita menjadi orang yang lebih berpengetahuan daripada hari-hari sebelumnya. Dan inilah pentingnya kita selalu ngaji bareng. Karena kenapa? Karena kita akan mengetahui banyak hal tanpa kita belajar ataupun buka kitab sendiri ya. Masya Allah, semoga semuanya bermanfaat, amin. Oke, saya kira ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.